Ma. Nanu kai bimang. Mamu mai bimang. Sumpah kamu mau mak ipok. Bulu muto. Ma. Aku. Mama nih ke? Ma. Anak kamu mamu mai dulu. Aku ikut dulu. Umpan. Ada jijing, ada jijing kau kah gitu? Lumpur orang. Kek, hei nanu betul. Apa? Kau dah nongmam? Emam? Berai. Kek, berai mam, berai mam, kek mam kau kah gitu? Emam. Emam, emam tu lah. Emam, mam ingkar agam tu. Mam, emam tu lah. Mam, emam tu. Ada jijing. Jijing apa entahlah. Jijing. Amanda. Kita lepaloh. Dekhimomang. Dekhimomang. Bang. Okay, okay. Himo punya mah. Himo punya mah.